Yang ketiga Dia buat apa? Menghapuskan Cukai Tak kira lah cukai pintu ke cukai rumah ke Kalau GST ada lagi masa tu pun ah oh GST pun lingkup Apa saja cukai sekalipun Habis dia akan tu jadi dia akan melimpah ruahkan harta dan khazanah negara sampai seolah-olah nak cari orang yang perlu bantuan tak ada. Orang yang perlu pertolongan tak ada. Sampai orang merasa cukup, orang rasa puas, orang rasa bahagia, orang rasa aman, orang rasa damai sungguh. Pergi cari mana-mana pun tak ada. Harmoni sungguh. Inilah sifat-sifat yang dia akan bawa. Sifat yang dia akan bawa. Sebelum kita tu, kita kembali ke satu benda. Bila sebut turun tadi, kita tak jawab lagi pasal apa perlu turun di situ kan? Sedangkan dalam dunia ni luas dan banyak tempat. Baik. Sekarang ni agak-agak tentera-tentera hak nak jadi penolong kepada Imam Mahdi tu dari mana? Hak banyak dia, kan memang dia bercampur. Agak-agak mari daripada mana? Afghanistan ke, Pakistan ke, ISIS ke, Iran ke, Iraq ke, daripada mana? Yang sekarang ni orang duk tengah tiun dia. Tempat ni orang duk tengah ceroboh. Tempat ni orang duk tengah intai-intai. Tempat ni orang duk tengah usha-usha. Agak-agak mana? Syria. Ha, Syria. Ada pendapat lain? Turki. Ha, lagi? Turki tu dekat dah dengan Syria tu. Arah sama dah tu. Okey. Clue dia tengok pada rukun setiap Kaabah kita semua akan jadi tempat sasaran dan tempat fitnah paling besar kita ada rukun Iraqi rukun Yamani rukun Syami rukun Hajar Aswad rukun Iraqi mengarah ke Iraq kita dah tahu apa jadi pada Iraq kita dah tahu apa jadi pada Iraq dia jadi fitnah hancur lebuk rukun Syami Syam sekarang Syria bergolak, tak berhenti perang, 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 timbul ISIS macam-macam rukun Yamani, Syiah Huti orang duk serang, macam-macam-macam cuba cari tiun mana arah Hajar Aswad saya tak mau jawab di sini malam ni anda cari, agak-agak arah tu duk kat mana ha? ha? saya tu malah nak jawab, anda carilah lah ni orang duk usia orang duk terai orang duk apa, insyaAllah masih boleh bertahan cari, ha, carilah dalam Google ke dalam apa nak guna trajektor ke apa duk mana ustaz nak cakap ni, Rukun Hajar Aswad ni. Patuh jangan pula nanti jawapan dia ustaz saya dah jumpa dah. Betul-betul depan tangga rumah saya ustaz, atau ha, <tu tab> lah <mengaruhlah. tab> Last kali betul-betul depan tangga rumah saya, ah ha, patu tak nak pakailah. lah ok, baik. Tengok situ cari. Kalau ada pertemuan ketiga mudah-mudahan insya-Allah kita akan bincang lagi. Biar dia tertangguh lagu tu. Kita syok juga kadang-kadang orang duk arak-arak-arak ada. Okey. Kembali. Kita tinggal dulu bab apa Nabi Isa alaihi salam tapi sebelum tu dulu masa dia hidup dia pernah bertemu. Dia sezaman tiga orang nabi ni. Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi I, Nabi Isa kita dah cerita kan. Zakaria, Yahya dan Isa. Dan zaman Nabi Yahya dengan Isa mereka sezaman. Mereka bertemu di satu tempat nama dia Sungai Jordan. Kalau ikut keyakinan dan akidah orang Kristian, Nabi Yahya lah yang membaptis. Membaptis tahu. Maksudnya hak renjih air kira macam menyucikan Nabi Nabi Isa alaihissalam untuk dinobatkan sebagai Nabi dan Rasul baru bagi Bani Israel yang akan datang jadi kita pun percaya kisah tu tapi kita tak namakan baptize lah mungkin ada bentuk penyucian dan mewarwarkan mengumumkan wahai Bani Israel aku pernah jadi Nabi aku pernah jadi Rasul bagi kamu satu masa bila aku dah tak ada aku meninggal, aku wafat inilah Nabi dan Rasul yang seterusnya Isa alaihi salam Waktu hidup dia yang war-war dia yang promote dia yang claim Nabi Isa. Sekarang dia dah tak ada. Dan Nabi Isa turun. Apa sebenarnya rahsia di menara yang berwarna putih ini? Rahsia dia ialah di bawah kubah masjid itu adanya kepala Nabi Allah Yahya alaihi salam. Nabi Yahya kan kena potong kepala dekat orang-orang Yahudi. Dia kena bunuh. Kena gergaji. Nabi Zakaria kena gergaji dalam pokok tu kan? Nabi Yahya. Jadi kepala dia ada bawah kubah tersebut. Seolah-olah gambaran secara batinnya waktu dia hidup dulu, dialah yang mempromosi Nabi Isa dekat dia nak turun nanti seolah-olah kepala dia ada situ dialah juga secara batinnya mengesahkan inilah Nabi Isa yang sebenar yang sebenar ni lah Nabi Isa yang tulen ni lah Nabi Isa yang sah hak sebelum ni hak dok main tu bukan hak sebenar kita kena ingat tanda dia dia turun dari langit ai dajal boleh buat dak agak-agak turun daripada langit alah setakat turun daripada langit pakai payung terjun pun boleh tak tapi orang pun tengok oh ada payung terjun bukan ni ke kita boleh dakwa lagu tu pi pinjam ms370 sat okey aku nak mendarat sekarang pakai jubah kuning macam Nabi Isa buat rambut jenis renjih-renjih ada air sikit aa, bubuh waras, bubuh za'faran turun ha, akulah Nabi Isa alaihi salam lepas tu aa, dia punya apa tu dia punya pahit terjun tersangkut pula atas menara lekat di situ tak akulah Nabi Isa belah-belah sengit lagu tu boleh ke tak? tak boleh Hani Nabi Nabi Allah Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut dengan jelas bahawa bila Allah berkehendaki Nabi Nabi Allah Isa turun tu bagaimana keadaan dia dia meletakkan kedua-dua telapak tangan dia pada sayap malai malaikat wallahu alam penampakan bagi orang Islam hak nampak dia turun tu nampak kedak malaikat malaikat tu menampakkan diri dia ke ataupun malaikat tu memangnya wujud tapi mungkin tak nampak kan nampak dia duduk lagu tu saja faham ke tak maksud saya ni sebenar hakikat tu ada malaikat sebab dia letak tangan atas sayap malaikat sama ada di hari kejadian yang sebenar orang yang duduk bawah tu nampak ke tidak malaikat tu maksud saya kalau nampak, ha, nampak lah kalau tak nampak, jadi macam kita nampak dia tunggu seorang lah hakikatnya tangan dia tu duduk atas sayap ataupun kepok malaikat dia memakai dua lapis pakaian dua lapis jubah yang berwarna seakan kekuning-kuningan satu jenis daripada waras, satu jenis daripada za'faran. Dan bila dia tunduk seolah-olah air-air itu menitik macam baru lepas keluar tandas kan macam kita keluar tandas jenis air menitik walaupun rambut dia tak basah. Bila dia tunduk tu macam ada air-air menitik walaupun rambut dia tak basah, bila dia dongak rambut dia tu landai seperti kilauan kulit kilauan mutiara. Nah, ha, tu. Jadi dia turun, ha tu sambungan hak saya sebut tadi. Bila dia turun tu dia akan kejar dan cari dajal. Dia jumpa Ibibabul di Luq, dia bunuh dajal. Lepas tu dia akan cari manusia-manusia yang masih diselamatkan iman dia oleh Allah dan oleh dajal. Lalu dia mengusap ngusap wajah mereka dan menyebutkan darjat mereka di syurga. Dia akan cari. Hak tu, hak dia cari orang beriman tu lah, hak ikut dia pi bukit Tursinah